Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, good morning semua. Semoga hari ini lebih baik daripada yang semalam. Semoga kita diberikan kesihatan yang baik, dilimpahkan rezeki yang curah-curah untuk kita nak teruskan kehidupan kita hari ini. Semoga dipermudahkan segalanya, insyaAllah. Alhamdulillah, Allah bagi saya kesihatan yang baik untuk saya nak manfaatkan kehidupan saya dengan diisi dengan benda-benda yang bermanfaat. Dan tak salah, ilmu yang saya ada, pengalaman yang saya ada, saya kongsikan bersama. Dan saya bukan chef, saya bukan guru, saya bukan pro dalam bidang bakery ni. No, saya bukan profesional benda ni. Saya pun bermula daripada bawah juga. Saya pun bermula daripada buat bisnes. Saya pergi menjaja. Saya banyak kata, boleh dikatakan dulu 100% saya menjaja lah. Saya kata duit sale yang masuk adalah daripada menjaja. So saya akan menjaja daripada satu tempat ke satu tempat. Contohlah daripada satu sekolah ke satu sekolah, satu kata office ke office. Tapi saya banyak, overall boleh dikatakan sekolah lah banyak saya pergi menjaja. So saya kata bila mana hari biasa, hari bersekolah, yes, okey lah. Tetapi kalau time cuti sekolah, memang down lah. Saya punya save pun memang down sebab saya fokus kepada menjaja ke sekolah-sekolah. So kalau cuti sekolah memang tidak ada lah, terutamanya dalam bulan 12 tu memang sakit lah. Sakit lah sikit. So itulah saya dulu. Dan bila mana saya bertukar daripada offline kepada online. Dan saya kata saya banyak belajar daripada kesilapan. Saya banyak belajar untuk improve saya punya diri saya, untuk improve dari dalam segi buat bisnes ni, terutamanya production, account, marketing. So benda ni lah yang saya belajar. Banyak sangat saya belajar benda-benda yang baru. Lagi banyak saya belajar, lagi banyak benda yang saya tak tahu. Memang banyak sangat-sangat. So saya sangat kata alhamdulillah, saya diberikan nafas, saya kata saya diberikan peluang untuk saya turunkan ikut pergi belajar, cari ilmu, berguru dan duduk dalam circle yang boleh kata memberi banyak input dekat saya lah. So benda ni lah yang banyak bagi impact lah, terutamanya dekat diri saya dan juga bisnes saya. Memang sangat-sangat berbeza dulu saya lah ke mana sekarang. Kalau dulu memang tiny ni tak boleh nak buat live ni, tak reti nak buat live. Lepas tu tiny memang saya pergi menjaja lah. Pergi menjaja, saya banyak pergi menjaja lah. Balik tu buat pula kek. Lepas tu gitulah rutin saya setiap hari sebelum ni. Assalamualaikum, ye, asap boleh jumpa dah. Tak sabar rasa, wow. Saya tak buat lagi kek. Asap awak nak reka. Lama nala lagi. You tak kat komen dulu, clear ke tak? Saya punya lah ceria-ceriakan hari ini bersama Nori, wow. You tak kat komen dulu, clear ke tak saya punya live ni? Assalamualaikum, waalaikumsalam. You tak kat komen dulu deh. Tak kat komen dulu, clear ke tak? Okay. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Okay, so ramai yang tanya saya macam mana saya nak buat untuk topping kek. Boleh ke, sesuai ke topping ni saya campur dengan yang ini? Topping ni sesuai tak saya pakai buttercream? Topping ni sesuai tak saya pakai fresh cream? Topping ni okey tak? Okey tak? Dia okey tak okey ni sebenarnya bergantung juga kepada you all punya cake you all. You cake you all bantat, you all nak deko, memang cannot go lah. Cannot go. You all, sebab itulah saya sangat bagi tahu dekat you all, the main of bakery ni adalah bagaimana cara kata penyediaan you all punya bahan-bahan dan tekstur kek itu.
adunan kek kita. Dia menjadi elok semua, barulah kita melangkah kepada satu step atau level yang untuk nak deko. So benda ni yang kita kena kata untuk nak kepada satu level tu, untuk nak kata nak melalui proses dia tu, main dia bermula dengan cara penyediaan bahan-bahan tu. Bahan-bahan apa yang you all gunakan? You all guna Tania dah berjaya, tak ada lah. Saya biasa-biasa je. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Okay, so kalau you tanya saya, untuk penggunaan macam you guna tepung yang dah ready made tu, you tanya saya, saya tidak ada yang kenapa resepi yang akak bayar RM50 tak hilang. Macam mana ni? Resepi mana ni? Akak mana ni? Akak Nuryati Ibrahim. Resepi ke dia ni? Resepi apa ni? Ha, untuk detail you all WhatsApp team saya deh. Untuk sebarang pertanyaan you all kena tanya team saya. Kalau kata kalau you all kata nak menyelesaikan masalah you all kena klik link bawah tu deh. Klik link bawah nanti bagi tahu team saya apa sahaja. Nanti team saya akan cuba selesaikan masalah you all. Okey? So assalamualaikum Nori, waalaikumsalam. Okay, so kalau you all tanya saya, Nori, saya nak letak telur, boleh tak saya nak letak telur 2 biji dalam saya punya tepung ready made ni apa semua? You all kena tahu, ready made you all tu biasa kalau saya pun tak ada tepung tu lah. Sebab saya dah buang dah, saya dah fed up dah dengan ready made ni. Saya dah fed up, saya tak boleh. Sebab apa? Sebab tak buat tak jadi. Sebab itulah saya rasa macam ai buanglah serabut aku. Ha, duk mai kata buat tak jadi yang ready made ni, sebab ready made tu memanglah senang. Memang senang dan mudah. Tetapi saya taulah, saya kepakaran saya adalah saya jenis mengolah. Saya suka mengolah benda tu. Saya suka mengolah. So bila saya suka mengolah, yang ready made saya rasa macam macam gitulah. Ha, tahu tak? So saya suka buat R&D kan. Saya suka olah benda tu. So bila mario yang ready made tu rasa macam buat tak jadi ni bukan dia, okey. Lepas tu ready made ni dia harga dia pun tak ada, kata tak ada lah murah sangat. Dia mahal juga ready made ni, sebab dia tepung yang dah siap dah. Cuma kita masukkan sama ada kita masukkan margarin sikit ke, telur, the main tu lah. So kalau sepatutnya kalau you all beli yang ready made tu, dia ada sediakan atas, dia ada sediakan macam mana cara nak buat. Macam mana cara nak buat untuk kek tu, supaya kek tu jadi. Kalau you all beli tu tak ada ke sekarang, macam mana you all nak buat? Kalau you all fikir secara logik lah. Kalau you all beli benda tu yang ready made, kalau you all nak buat macam mana? Kalau dia tak ada kata instruction ke? Cara-cara untuk nak buat kek tu yang menggunakan ready made tu, tepung ready made tu. Sepatutnya you all beli tu, you all ada kata bahan-bahan ataupun cara-cara nak buat di atas dia tu, ada dia tulis. So you all kena pastikan, you all baca dulu. Baca 2-3 kali, faham dulu. Lepas tu contohlah, contoh ni. Okay, you all beli tepung ready made tu. Lepas tu telur dia letak 4 biji telur. Okay, so bila letak 4 biji telur, you all nak buat, anda katalah you all nak buat dengan 300 gram tepung ready made tu menggunakan 4 biji telur. Ni contoh dia. You all nak gunakan 2 biji telur, boleh. You all bagi separuh lah. Benda ni, aku kata kreativiti tau dok. Kreativiti. Fikir secara logik lah. 300 gram, 4 biji telur. Kalau kita nak buat 2 biji telur, bahagikan 2. Itu je. Sangat senang. Small matter benda tu, tahu tak? You all tanya saya, Nori, saya nak pakai telur 2 biji untuk ready made ni, boleh tak? You all jangan expect yang ready made semua orang jual tu sama. Tak sama.
tak sama. Mungkin dia dia buat tu 250 gram, mungkin ada waktu 300 gram, waktu 500 gram, waktu 200 gram. Tahu tak? So you all kena pastikan you all tepung tu tengok banyak mana, tahu tak? Apa cara-cara dia nak buat tu? You all tanya orang pun, orang tak boleh nak bagi tahu sebab dia pun ready make. Berapa gram tak tahu tu, berapa gram tu tepung tu. Faham tak di sini? Ha. Benda senang tu cuma kena fikirlah. Yes. You all tanya saya, saya pun tak ada jawapan benda tu. Ha, you all tanya saya. Memanglah kepakaran saya adalah suka mengolah. Tetapi you all tanya saya jenis tepung yang dah di, orang kata dah ready made, dah sedia dah. Faham tak? Dah sedia, dah complete dah benda tu. Cuma tambah mungkin tambah telur, air, susu gitu je. Tahu? So benda tu bukan tak sama. Kat kedai tak sama. Kalau you all beli online ke, dia tak sama. You all kena pastikan di depan dia tu ada cara-cara. Biasa orang akan tulis cara-cara nak buat tu. You all kena baca dia sampai faham. You all tanya orang kepakaran yang orang buat buat kek pun, dia tak ada jawapan. Dia tak boleh nak bagi jawapan lagu mana nak letak. Letak telur kau letak. Sebab berapa gram tak tahu tu. Ganda apa tu tepung yang ready made tu. Ha, saya ni kepala ni orang tanya. Noris, boleh tak saya nak guna 2 biji telur? Ya Allah, you all baca tahu tak? You all pergi beli tahu mana-mana. Lepas tu you all tanya saya, saya nak expect suruh saya bagi tahu semua benda. Fikirlah sikit. Fikir tahu tak? Ha. Salam Noris, kalau pukul kek coklat letak 2 lapis pengukus boleh ke? Boleh. Cuma dia ada step yang lain lah. Ha, saya hari tu saya tunjuk dekat you all dah. Dalam saya punya group Noris Economy, saya tunjuk dua kukusan. Macam mana saya buat benda tu supaya tak titik air, supaya kita punya kek tu mos molek masak dengan sekata. Kukus dengan syarat kukusan you all tu jangan bocor, kukusan you all tu jangan terbuka. Kena cantik molek, kena jangan bagi mas keluarlah. Tahu tak? Angin ataupun air kukusan tu. Sebab nanti takut kek kita tu tak masak nanti. Gitu. Faham? Assalamualaikum. Selamat pagi. Selamat pagi. Assalamualaikum Noris. Saya dari Sabah. Kalau kirim yang sudah diputar boleh ke campur coklat yang sudah dicairkan? Boleh. Tak ada masalah. Boleh. You all buat cream. Sama ada cream tu untuk you all nak buat topping ke. Topping tu you all fikir logik lah. You all fikir logik. Anda katalah you all nak buat kek carrot ke. Takkanlah you all fikir secara logik. Tu dah fikir sejenak. Kek carrot, lepas tu you all buat cream tu, cream tu you all campur dengan coklat. Tak logik di akal, tahu tak? Carrot dengan coklat dia tak boleh ngam. Tak berapa nak ngam. So you all kena fikir benda tu. Biar campuran yang kita buat tu biar campur dengan kata biar logik, tahu tak? Biar logik. Kalau you all buat contohlah you all buat kek yang melibat contohlah kek vanilla, okey. Kek vanila okey. Kalau kek sebab dia kek vanila ni dia boleh campur dengan apa-apa boleh. Sebab dia boleh sesuai padankan dengan apa-apa saja. Tu bukan apa saja nak tanya je benda ikut logik sendiri. Taulah pening. Saya tak kerti nak ada explain tahu tak. Lepas tu dia tanya pula, Tak tahu nak saya pun tak tahu nak explain macam mana. Tahu tak? Sama lah juga you punya oven. Dia tanya. Saya bagi tahu dah, okey. Penggunaan oven untuk kek ni 170, antara 170 hingga 180. Antara 170, dia memang biasa standard 170 hingga 180. Itu memang standard dia lah. Oven. Tetapi bergantung juga kita punya oven. Sebab itulah kita kena tahu. Kita kena tahu. Orang kata semasa you all pasang contoh gini deh. Okey. Pas tanya-tanya saya kata bukannya kata kalau saya tak bagi tahu, you all bagi tahu. Alah, ilmu tak boleh nak share ke? Kedekut gini-gini tahu dah. Saya tak nak explain dah. Saya tak
tak tahu nak explain macam mana. Sebab apa? Sebabnya saya bagi tahu dah, bergantung dekat you punya oven. Bermaksud di sini oven you all tu macam mana. Contohlah oven you all jenis gini. Lagi ke you all, contohlah you all sama dengan saya, the bakers ke, sama. Tapi belum tentu lagi sama tahap kepanasan tu. Tak sama cara dia. Sama kot gitu saya. Saya bila mana saya dapat saya punya the bakers ni, oven the bakers. So apa tu saya try. Uish, kek saya memang dia akan memang jadi garing, tak boleh. Orang kata memang rosak ah. Pemula eh. Sebab itulah kita kena rosak dulu. Tak pelik lah. Macam saya kalau you all rosak permulaan tu tak jadi ke gapo, saya lagi banyak lagi tak jadi tahu dah. Sebab saya kena try dulu. Nori jual tak buttercream? Oh no. It not for sale. Itu bagi khas untuk yang joy expert. Tak, saya tak jual. Okay. So you all macam saya, bila saya dapat the bakers, saya sama dengan member saya. Member saya pun ada juga, tapi dia beli the bakers. Super, memang sama sebiji lagu ni. Sama the bakers. So saya pun okey, saya pun tirulah dia. Dia bagi tahu, okey. Saya tanya dia dulu, album brand dia apa tu, dia kata, okey, the bakers. Okey, sama dengan aku. Okey, mu letak saya pun tanya, okey, mu letak temperature ni atas berapa, bawah berapa. Lepas tu dia pun bagi tahu, okey, temperature atas dia letak banyak ni, bawah banyak ni. Saya pun buat hidup-hidup 100. Dia gini deh, sebab dia nampak ni. Okey, ya nampak ni dek. Dia ada okey 150 ni. 150, 90, 170. Nampak? Dia ke itu dia lah. Dia macam menek-menek dia gitulah ni. So saya pun letaklah. Saya pun buatlah macamlah dia. Macam saya ni tengok ha. Saya buat lagu ni. Tahu dak? Tak semestinya. Saya bagi tahu dah standard dia 170, 180. Tapi bergantung juga kepada you all punya oven. Saya buat, tengok saya buat. Atas saya buat. Saya tiru mula-mula saya tirulah member saya. Buat kek. Ya Allah. Buat semua tahu dah. Garing, kering jadi. Terlampau garing. Lepas tu kering. Lepas tu tak boleh kena. Lepas tu saya pun ejah balik. Saya pun tak boleh ni. Saya tanya dia pula. Lepas tu dia kata aku buat lagu tu lah. Lepas tu saya ni jenis kalau orang bagi tahu gitu, macam-macam kita buat terjadi macam dia ni tipu aku kau. Ah gitulah kan. Dia ni tipu aku kau. Saya jenis macam was-was tahu dak. Sebab saya dah banyak kali terkena benda ni. So sebab itulah saya kata member ni bukannya boleh nak ni sangat pun. Tapi aku kata boleh lah untuk nak buat kawan-kawan biasa boleh lah. Kalau kawan yang tak bagi support kat kita, tak aku kata biasa-biasa tahu dak. Ha. Untuk nak bersukaria tu memang boleh cari ramai kawan, tapi untuk nak tahan kita susah, memang payah gila nak cari. So saya pun kata dia ni tipu aku kau gitulah ke. Saya tak leh, saya jenis saya kuat kata berimajinasi. Saya tak leh. So bila saya kuat berimajinasi, saya pun dia ni buat nak bagi aku kek aku ni tak jadi. Tahu dak. So saya pun tak apalah. Aku adjust lah sikit-sikit. Saya pun adjust. Lepas tu saya adjust tu sikit tak jadi pula kek saya. Lepas tu saya pun bagi tahu dekat team saya, okey lah, kita buat sikit tu dah. Nak aku buat banyak. Saya sempat saya buat banyak ko. Besar ni. Tahu tak besar? Ni besar tahu tak? Kalau macam kek yang saya buat biasa buat loyang 7x3x3 tu memang banyak ah. Boleh masuk lebih kurang apalah panel belah lebih kurang 20 biji ah. 20 biji. So saya pun ejah. Saya ejah lah kali apa saya buat adalah saya call pegawai itu sendiri. Saya call pegawai itu sendiri, saya kata dia saya tak boleh nak buat. Saya kata dia saya tak boleh nak buat dan saya nak suruh dia mari. Saya suruh tak caralah kalau dia tak boleh nak. Kalau dia tak boleh nak datang rumah saya nak pergi ambil dia, nak bawa dia mari rumah saya. Sampai macam tu sekali saya call dia, saya call pegawai tu. Pegawai yang handle bahagian untuk apa ni lah, saya call dia. Saya pun bagi tahu dia cik tak boleh lah saya apa tu
Saya memang tak boleh. Memang tak boleh. Saya dah ejah apa semua. Memang tak boleh. Lepas tu dah lah bunyi. Tak, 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 tak. Lepas tu, kalau you operasan dulu ada hari tu, sebelum ni, ada masa saya buat lah bunyi. Tak, tak, tak. Macam duduk kat, ada bagi tahu macam duduk kat kecemasan lah. Macam kat hospital lah. Itulah bunyi dia, tahu tak? So, saya call ya, saya bagi tahu tak dapat nak buat, tak dapat nak buat. So saya nak boleh tak cik datang rumah saya tengok saya punya oven ni apa semua. Lepas tu dia pun bagi tahu, awak tahu tak saya duduk kat mana? Dia cakap itu. Awak tahu tak saya duduk kat mana? Lepas tu saya ingat kau dia duduk dekat sini. Duduk dekat nilah Kelantan sebab dia macam setiap negeri ada kan. Lepas tu dia kata saya duduk dekat Putrajaya. Lepas tu awak nak ambil macam mana saya? Lepas tu, gitu kah? Lepas tu, saya pun kata, okey lah. Lepas tu macam mana ni saya nak buat ni? Sebab memang tak boleh. Lepas tu dia pun kata, okey. Puan buka tepi ni. Dia bagi tahu lah buat tepi ni. Ejah-ejah macam tu. Lepas tu, try buat dulu macam mana. Lepas tu saya pun bagi tahulah, saya bagi tahu dekat dia, cik, member saya pun dapat, member saya pun ada juga oven the bakers ni. Tapi kenapa tak sama dengan saya? Saya bagi tahu. Lepas tu dia pun berkata, jangan expect oven kita sama dan kita punya suhu tu sama. No, tak sama. Sebab dia bergantung dekat you dia bagi tahu saya, awak kena buat try dulu, buat dulu. Kena mendalami dulu oven ni baru awak adjust dia macam mana. Gitulah saya pun adjust 2-3 kali saya dengan tim saya adjust lah. Lepas tu dapatlah. So benda tu ambil masa, sangat lamalah. Ramalah memang banyaklah kita tak jadi sebab dia jadi kita tak pandai nak adjust suhu. So bila tak pandai nak adjust suhu, dia terlampau mamong sangat masak, dia jadi kering. So kering memang tak boleh lah. Bila kering kita masukkan dalam peti, efek tau dok kepada kek kita, walahal kalau kita wrapping sekalipun. Itu memang step. Kalau macam you all buat kek kering, you all nak, contohlah you all buat hari ni, esok you all nak deko, tapi kek you all kering, you all wrapping lah setahun mana pun stay kering. Memang kering. So sebab tu lah kalau macam terutamanya red velvet, sangat you all kena tahu cara dia. Sebab red velvet ni dia cepat, dia senang, kata senang nak buat. Lepas tu senang nak masak kalau kita tahu cara dia. Dan dia pun kata senang nak makan. Red velvet ni memang the best lah. Memang bila kita tahu cara dia, dia memang kek kita dia moist sangat. Moist dan dia lembap. So kek kita tak akan rasa masam, kek kita tak akan rasa terlampau garing sangat. Kena bercinta dengan oven. Yes, memang kena bercinta dengan oven. Itulah berlaku dekat saya. So samalah juga dengan you all. You all tanya saya, saya bagi tahu dekat you all standard 170 hingga 180. Memang itu standard. So you all kena buka dulu, tengok dulu, buat dulu, try dulu, buat dulu. Buat tak jadi, buat lagi. Buat lagi, masa dalam masa sama, you all kena buat. Masa permulaan tu, you all buat, contohlah you all buat tu, dia tak masak. Tapi dalam tak masak, kat luar nampak masak. Sebab apa? Sebab suhu terlampau tinggi sangat. Suhu terlampau tinggi. So kita kena adjust di situ, kurangkan suhu sikit. So untuk second tu, you all try adjust suhu sikit. Dengan api, memang standard, kena api atas bawah lah. Memang kena api atas bawah. Kalau you all tanya saya, okay, kalau saya api bawah saja, try lah buat. Kek you all memang bawah masak, atas tak masak. Saya dah try dah. Saya sebab hari tu oven saya rosak, oven saya bawah masak, bawah panas, atas rosak. So saya beranggapan dia akan masak dengan keseluruhan. Kalau api bawah mesti dalam dia tu, sebab dalam panas kot. Dalam oven kita panas, tapi tak. Rupa-rupanya kek kita tak masak, atas tak masak, bawah masak. Terutamanya hari tu saya buat kek cotton cheese lah. Memang saya buat untuk sekali buat tu 4 biji. So rosak kesemuanya, 4-4 rosak. Kek cotton cheese ni dia memang sangat manja dan dia kena, memang kena kata be careful lah untuk cara nak buat tu. So memang rosak lah kek saya tu. Lepas pada tu baru saya tahu, oh kek tak boleh. Kalau macam kek, kata kek yang melibatkan pengasingan telur putih dan telur kuning ni memang sangat kena berhati-hatilah.
sama macam kek kita buat cottage cheese ke, Swiss roll ke, Hokkaido ke, kena buat macam kena be careful lah, kena tahu step-step dia. Macam semalam saya ajar you all cara nak buat Hokkaido. So Hokkaido saya bagi tahu, okey, buat macam ni, step-step macam ni. Sebab apa? Sebab kalau you all buat slow pun tak boleh, cepat sangat pun tak boleh. Dia kena sedang-sedang. Baru kita kata dapat kata Hokkaido tu memang dia akan mos dia. Gini deh. Okay, so ini yang saya buat semalam untuk Hokkaido, okay. So bila kita tahu cara dia, dia tak akan turun, dia stay macam ni. Untuk nak lebih lama untuk Hokkaido ni, kita boleh di frozen kan, boleh frozen untuk Hokkaido. Hokkaido ni you jangan bimbang, dia memang sangat best, dia rasa macam ice cream macam tu. So sebab itulah kita boleh di frozen kan. Yang ini pun di frozen kan ni pun saya tahu melalui member saya memang buat bisnes Hokkaido. So memang dia buat riban lah, memang dia memang income dia tu satu hari you all bayangkanlah dia boleh buat Hokkaido sahaja RM1,000 income dia satu hari. So of course lah RM30,000 satu bulan kan. Dia buat, memang dia buat tiap-tiap hari dan dia buat banyak. Dia buat banyak sangat. Dia buat banyak dan dia letakkan di dalam freezer. Memang saya tanya, saya suka bertanya. So saya akan tanya, berapa income kan biasa. Dia memang mula-mula tu janganlah kita gelojo sangat nak tanya. Kita tanya yang biasa-biasa dulu. Tanya dia macam mana cara kata penyediaan, macam mana cara dia kata simpan dia. Sebab dia buat, dia jual, dia pun menjaja juga. Tapi dia menjaja, banyak menjaja ke hospital gitulah. Macam mana cara penyimpanan dia. So saya tanya dia. Lepas pada tu lama-lama baru saya tanya dia macam mana kata dia, dia kira cara macam mana duit masuk keluar dia, dia buat macam mana account dia. Saya tanya lah sebab saya nak tahu juga, okay. Kita kena banyak bertanya. Sebab bila kita bertanya gitu, oh lagu ni dia ni buat, oh pakai sistem kau, pakai ni kau, gitulah kan, okay. So kita kena banyak bertanya, tapi bertanya dengan orang yang betul lah. Mungkin tanya dengan orang yang bekerja, tak buat bisnes, memang ke laut lah. Ha. Try and error kan si, bukan try and error, try and adjust. Kalau try and error ni duk main try tu tak jadi, buat yang sama. No, benda tu bila kita buat benda yang sama, buat, lepas tu tak jadi, buat benda sama pula, tak jadi, sama, tak ada feedback dia. Dia kena try and adjust. You all buat dan try adjust dia sikit. Contohlah suhu tu adjust sikit, lepas tu adjust sikit lagi, sikit lagi, gitu deh. Try and adjust. Noris, kalau nak bakar brownie kena guna suhu berapa ya? Sama ke dengan bakar kek? Sama. Dia sama je. Dia sama sahaja. Assalamualaikum, selamat pagi kak. Sampai dah brownie dengan krepek ketam, dua-dua sedap, habis belakang, tak ada dua hari. Okey, dalam pengiraan modal, kalau elektrik 1 jam kita bakar kek nak charge berapa? Yang tu kena charge, sebab tu saya beritahu, 70%. 70% kena charge. Dia 70% tu termasuk semualah, utility, minyak, tol, semualah ke, tenaga kita. So benda tu kena masukkan. Assalamualaikum Nori. Waalaikumsalam. Kek spam biasa plus FC, okey tak kalau letak harga RM10 untuk sign up? Kek bajet lah gitu. Dia kena kira. Dia tak boleh main okey tak. Takut KO kan ni. Dia kena kata benda ni bergantung dekat you all. You all yang menentukan segala-galanya. Maksudnya apa, kalau you all buat lah, okay, you all jual, okay tak, main hentam, main taram je, okay tak, okay lah, saya jual RM10 lah, okay, saya pun jual RM10 ke, lepas tu, lepas pada tu, sedangkan, bila kita kira-kira balik, keuntungan dia hanyalah RM1 sahaja. Macam mana tu, you all kena keuntungan you all, you all kena buat 2 atau 3 kali ganda. Kalau you all nak ada agent, ada stockist, kena 3 kali ganda. 3 kali ganda baru you all nak sedap nak ada agent ke, stockist ke, dropship ke, baru kita boleh cover benda tu. Kalau you all buat main hentam, okay, you all saja dapat untung RM1.
Lepas tu you all nak bagi dekat agent macam mana? Andai katalah, sebab saya fikir untuk long term, bukan short term. So kita kena fikir untuk long term. In that case, kita nak ada agent, stockist, dropship. So benda ni tahu tak? Ha, kalau kita untung RM1, tak mana kita nak ada dropship? Ha? Tak mana? Dropship, lepas tu agent, stockist. So you all kena kira. Kena kira. Memang benda ni kena kira. Kalau you all tanya saya okey ke, okey tak, saya pun tak ada jawapan ni. Sebab saya pun tak tahu. You all beli apa tu tepung tu berapa ringgit. You all guna banyak mana. FC tu banyak mana you all guna. Ha. Kena kira semua. Kira semua. Bukan main hentang. Okey, okay, saya nak jual RM10 lah. Sebab orang lain pun jual RM10. Ha. Kita nak ada buat dengan modal untuk RM8. Ha, so nak jual 3 kali ganda eh. Dia kena 2 atau 3 kali ganda. 2 atau 3 kali ganda. Kalau you all nak fikir untuk long term, katau eh. You all fikir untuk long term, contohlah you all fikir untuk long term, you all nak, of course lah kita nak ada agent, stockist semua. Sebab bila ada agent stockist ni, sedap lah, best. Ha, you all buat bisnes sorang-sorang dengan you all buat bisnes ramai, ramai-ramai yang boleh dapat income, bagi income dekat you all. Of course lah you all nak ambil yang ramai. Faham tak? So, kita kena buat 3 kali ganda. So, eloknya 3 kali ganda. Tapi dengan cara you all kena kira betul-betul lah. Memang kena kira betul-betul. Kalau just kira, okay, modal semua tu, oh RM8. Tak boleh gitu. Itu bukan cara dia. Bukan. You all kena kira utility. Api. Kena kira. Lepas tu, air. Minyak kereta. Tok. Tenaga kita. Kita pun buat. Kau you all buat pakai robot? Pakai robot. Ha. Kita pun nak dapat juga. Sebab itulah daripada situlah kita ambil gaji kita. Bukan kata tak ada gaji pakai jualan dah lah. Jual 100-100 gaji kita. Ha, sebab itulah modal tak cukup sama. Tahu? Kena kira. Memang kena kira. You jangan expect. Okay. Kek saya buat modal dia banyak ni. Oh, dia kira lah gandum berapa, gula berapa, susu berapa, kira berapa. Kira. Pah, tu keluar lah. You all kena ada pengiraan lain lagi. Sebab apa? Pengiraan lain itulah yang menentukan berapa modal kita sebenar-benarnya. Dan berapa yang patut kita jual. Bukan yang pengiraan itu saja. Pengiraan yang kita beli modal, yang kita beli bagai-bagai tu. No. Dia ada pengiraan. Lepas you all kira hak tu, dia kira hak lain pula. Sebab tu saya bagi tahu 70% daripada tu. Ha. So, you all kena tambah dengan yang tu. Baru you all tengok pula. Tambah yang atas tu. Belajar matematik pula. Tambah yang atas tu. Lepas tu, you all kena tengok pula. Berapa satu adunan tu, berapa yang you all keluarkan. Contohlah satu adunan tu 20. So, you all bagilah 20. Sebagai bila bagi 20, you all dapatlah berapa modal dia. Berapa modal itu bawa modal, bukan jual. So, daripada modal tu, kita kena darabkan 3. Nak lebih selamat 3 lah. Ha. Sis nak tanya, sis guna minyak apa untuk kek? Ya, saya minyak jagung. Saya pakai minyak jagung. Dia minyak masak pun biasa tak apa. Cuma kat kita, olah, nak jagalah kualiti. Orang kata, sebab kita kata kesihatan. Ha. Sebab dia kelikatan dia tetap sama. Minyak masak dengan minyak jagung tak sama. Wish. Okay. Ini cara dia. Bila you all melibatkan kek yang melibatkan telur putih dan telur kuning, dia akan kek kita dia akan jadi lagu ni deh. Dia akan jadi lagu ni. Memang kek you all, kalau you all melibatkan telur putih dan telur kuning, kek memang akan jadi lagu ni. Memang dia akan mos gini. Memang dia mos. Mos. Tahu tak? So, okay. Apa lagi? Kek coklat nak mah elok pakai majlis cair atau minyak. Saya dah detail saya bagi dah. Detail bagi dah. Dia sebenarnya dia boleh antara dua. Mana-mana pun boleh. Dia pilihan mana-mana. Kalau macam saya guna minyak ah. Kalau tak ada minyak boleh guna majlis, tak ada masalah. Betul, kena kira betul-betul. Lain resepi, lain costing, lain cara pemasaran, lain costnya. Yes. Saya nak tunjuk dekat you all pun sebab saya file
file yang saya tulis tu, file semua file-file tu semua tak ada team saya ambil letak kat KL. So semua ada semua pengiraan. Baru kita tahu okey, oh banyak ni. Okeylah. Sebab tu dah kita boleh okey, saya tak apalah saya bagi kurang lah gini-gini, sebab kita dah kira dah cost. Kita dah kira tahu dok. Kita kira berapa cost satu-satu tu. Ha. Api elektrik kalau bakar satu jam nak kira berapa? Dia 70% kak. Memang dia kira, dia standard dia 70% lah. Sebab itulah ada yang bagi tahu, eh banyaknya 70%. Yes lah. In that case kalau api elektrik tu naik, elektrik tu naik, tak kau kata kita pun nak naik harga lah. At least kita dah kata selamat tahu dah. Kita dah, kita sebab kita tahu-tahu cara kira. Sebab itulah kita jangan kata saya belajar 70% tu daripada memang betul saya masuk kelas. Itu memang betul-betul saya masuk kelas. Ha, bukan cara saya pergi ambil rembat dekat Google, no. Dan saya bagi dekat you all step by step dalam saya punya PJJ tu semua yang memang saya tulis sendiri. Memang saya buat sendiri. Ha, saya buat. Saya tak ada lah ciplak mana-mana, tak ada. Ha, sebabnya banyak sangat. Kalau macam dekat Google kau, YouTube kau, banyak sangat tahu dok. Tak tahu dah kira hak mana satu. Tak tahu yang mana yang betul. Assalamualaikum Nori, tolong bagi gambar penimbang untuk sukatan boleh? Gambar penimbang. Penimbang dia. Ni gini lah. Ha. Ni. Pakai yang digital lah, pakai yang digital ni ni. Mapi ya ni, RM1 ya. RM1 atau lepas RM1. Beli kat Shopee ya. Kalau beli kat kedai bakery mahal. Beli kat Shopee ya. Ha. Okey. Itu cara saya tahu dok. Bila you all kena tahu cara, sebab itulah tengok ramai gila yang komen yang nak buat keliru lagi. Keliru lagi permulaan step tu. Bila you all keliru lagu tu, mungkin you all tak tahu lagi jalan mana. Mungkin jadi moist, mula-mula masuk moist, lepas tu jadi kerah, jadi bantat. Jadi kata dia jadi kental tau dok. Dia jadi macam mampat-mampat. Ah, so bila masuk, eh cantiknya aku. Ah, moist molek masa nak masuk ataupun kukus dalam kukus saya tu nampak comel molek. Keluar-keluar, lukat setengah je ataupun seje, tengok-tengok. Mampat. Nah. Sebab apa? Sebab you are confused tau dok. Penggunaan tu dan cara bahan-bahan tu. You all kena pastikan you all kata tahu resepi-resepi ataupun cara nak buat tu. Sebab itulah apa sahaja kita kena ada ilmu, kena berguru, kena ada orang yang boleh guide kita. Ha. So benda tu lagi memudahkan cara untuk kita nak buat, nak hasilkan kek yang moist. Kalau kita was-was, sansi, memang kita tak tahu nak tanya siapa. Kita tak tahu nak tanya siapa. So memang itu yang terbaik. Kalau you all tak tahu, you all kena banyak bertanya. Kena banyak bertanya. Ha. Salam Nori, kalau papak yang kotak kek tu masuk sekali dalam kos bahan atau darat tiga dulu? Eh, campur semua. Berbelit ke ayat? Tak, tak campur semua. Campur dulu semua dulu. Papan kotak apa semua, pisau apa semua, ha, campur dulu. Lepas tu kira semua dulu, baru tahu modal berapa bilangan yang satu adunan you all, you all boleh dapat berapa biji. Ataupun you all buat, contohlah you all buat, biasa kalau banyak ni, biasa buat ke, nak buat ke cheese meleleh kau banyak eh. So you all kena kira satu-satu. Ha, memang kena kira. Barulah you all tahu berapa kos satu-satu ni. You all kira berapa kos satu-satu. Macam yang saya buat kek tornado tu kan. Satu adunan saya buat dalam 4 biji telur. Saya buat lebih kurang dapat 18 biji. So saya akan tunjuk dekat you all berapa modal yang saya laburkan untuk satu-satu biji kek dan berapa harga yang patut kita jual untuk kita nak dapat keuntungan. Yang kata bukit pergi Mekah balik hari lah. Kita dah buat bisnes pun nak dapat untung juga. Takkanlah mu nak untung sama Syria. Kita nak untung at least benda tu tahu dok. Benda kata, sebab tu dah saya beritahu, dia kena 2 atau 3 kali ganda. Ha. 2 atau 3 kali ganda. Kalau you all buat bisnes, you all nak untung RM10 ke you all nak untung RM1? No. Ha.
Tahu tak? Orang ni yang nampak, weh, utus RM10 lebih besar kot nilai dia berbanding dengan utus RM1. Jalur tak? So, you all kena keuntungan tu. Sebab itulah kalau nak agent kau, stalker kau, utuh tu kena tengok. Orang tengok, akan tengok benda tu, tahu tak? Orang akan tengok, weh, dia ni buat bisnes. Weh, aku nak jadilah agent dia. Aku nak jadilah stalker dia. Sebabnya satu barang utus RM10. Daripada satu barang utus RM1. Mana you all know? Ha? Mana you all know? Tak tahu lah orang kata, oh, ni nego pergi makan balik hari. Sebab you all pergi jual kat siapa? Pergi jual. Harga produk yang you all jual tu, harga dia RM50, RM1. Pergi jual kau kawan kampung. Memang orang kampung tak beli lah. Ha? Salah target lah tu. Ha? You all kena, kalau kata dengan harga tu, tunjukkan value dan you all kena tahu siapa target market you all. Ha? Dengan, mestilah of course lah orang yang bekerja. Ha? Baru dia ada duit. Gi jaja dengan harga RM50, RM30. Oh, kapur tapi you agak nak beli. Baktilah kalau jual kau kapur. Oh, saya nak apa tu? Wah, lagi murah. Kalau free lagi dia nak. Ha, tahu tak? Ha. So you all kena tahu kalau you all nak jual dekat pasaran dekat you all tu, you all kena tahu target market you all tu. Ha, sebab itulah biasa orang buat set combo 3-in-1. Ha, tahu tak? Benda ni sebab apa? Sebab bila 3-in-1 beli 3 percuma 1, orang lagi suka. Dan orang tidak akan kata, "Eh, tak boleh free lagi ke satu? Orang bagi free dozen lagi." Itu sebab katanya nak orang we betih nak apa. Ha. Tahu tak? Dia lagi menarik. Dia lagi menarik buat bisnes ni bila kita tahu cara dia, dia lagi best lah. Dia sangat-sangat best bila kita tahu cara dia. Norik, untuk beginner elok masuk kelas mana dulu? Kalau kelas expert macam best tapi takut ketinggalan, berapa harga? Okey, sekarang ni tengah promo 30%. Malam ni saya nak buat Zoom. Tengoklah pada sistem. Sebab takut sistem tak berapa nak okey, dia tak boleh nak guna Zoom. Tak boleh nak guna Zoom. So, saya kena tengok juga, berpandu juga kepada apa tu? Sistem juga. Sebab biasa kalau expert ni memang saya akan guna Zoom. Sebab saya akan ajar you all step by step macam mana cara saya buat, saya online kan saya punya business. Ha, apa yang saya buat, you all just tiruasi je. Cuma kita ke jangan orang kata ketinggalan lah. Orang buat kelas tak masuk apa semua. You all kena commit lah. Kena commit. You all nak expect semua benda saya nak buat. Tak boleh. You all kena buat. Saya just boleh orang kata tunjuk ajar dekat you all macam mana cara saya buat. Bukan kata you all masuk, oh expert kan? Tak apalah Norris buat lah. Oh, masuk dekat turun pandang lalu. No. Kena masuk kelas, kena banyak bertanya. Kena sentiasa kena. Kata kalau duduk dalam kelas juga, kena duduk depan. Duduk depan baru kita fokus. Apa yang pembelajaran yang diajar. Gitu. Orang saya ni. Saya masuk kelas, saya akan duduk depan. Kalau kelas bersama dengan mentor saya, memang saya akan duduk depan. Saya tak akan duduk ke belakang. Sebab apa? Sebab bila kita duduk belakang, kita tak nampak. Saya dah lah kecek. Saya dah kecek. Tahu tak? Bila kita duduk belakang ni, orang tak bagi fokus. Tak fokus kepada tu benda tu, tahu tak? So, belakang ni dah lah gelap. Orang kata belakang banyak boyo-boyo, tahu tak? Banyak pelik-pelik, tahu tak? Lepas tu, hilang fokus, duduk borak. Kita mari jauh-jauh. Macam saya, okay. Saya pergi, orang kata daripada daripada Kota Baru ke KL. Kota Baru ke KL. So, saya nak benda tu, orang kata biar boleh kita bawa ambil input tu. Boleh gunakan ilmu tu. Sebab itulah saya akan duduk depan. Memang saya akan duduk depan. Berbeza macam saya duduk belajar dulu, time study, memang saya akan duduk belakang. Duduk belakang sekali. Ha, saya akan duduk belakang sekali. Sebab itulah orang kata apa tu, hilang fokus. Ha, kita duduk kelas ni duduk hilang fokus. Saya masa study dulu saya duduk belakang sebab saya datang lambat. Saya. Ha, itulah saya. Tapi bila time exam saya datang lambat kena duduk depan. Dia pelik sikit deh. Kalau time kita belajar dalam kelas ni, masa duduk ngaji dulu kan, masa duduk you ke, kalau kita datang awal kita duduk depan. Tetapi kalau kita yang duduk exam, kalau kita datang awal, duduk belakang. Saya memang saya duduk depan exam sebab saya datang lambat.
Saya datang lambat, saya duduk di depan. Saya nak niru tu tak boleh lah. Nak niru, kebarangkali yang nak meniru tu tidak boleh. So, 100% memang kena buat sendiri lah. Tahu dah. Dia pelik sikit. Kalau duduk masuk you ni, dia pelik sikit. So, kalau mari lambat, kalau mak datang lambat kelas, duduk belakang. Tapi kalau exam datang lambat, duduk di depan. Itu. Sebab orang nak duduk di belakang. Kalau exam, orang nak duduk di belakang. Saya pun tak tahu lah apa-apa. Okey, terima kasih Nori. Nanti senang kak nak cari penimbang. Moga bertambah rezeki Nori. Akak beli kat Lazada, Shopee ada. Akak taik je. Penimbang kek. Keluar lalu. Akak nak lah ke mana? Ada belako. Ada belako mana? Tapi better beli awak digital gini lah. Awak tak beli dah awak kilo-kilo awak jual buah kat kedai tu, okey? Awak tak beli dah awak tu. Lambat. Awak ni senang. Akak digital lebih senang. Dia pun murah je. Dalam kata tak sampai RM10 lah. Salam, saya dah join PJJ tapi tak admit, tak approve masuk group premium. Akak join bila? Kalau yang latest ni mungkin team saya tak inform dah bila masuk. Sebab dia ada tarikh-tarikh dia lah. Salam Nori, nak buat kek spamik perisa orang boleh ke? Boleh kak. Tak ada masalah. Tak ada masalah nak buat kek gede. Boleh laku. Spamik tu boleh berlaku. Cuma untuk you all nak jadikan, kata you all dengar molek-molek deh. Untuk spamik ni tak boleh nak jadikan kek tu kek premium. Tak boleh. Contohlah you all nak buat kek red velvet menggunakan spamik. Tak boleh. Itu bukan kek premium. Tahu tak? Itu bukan. Kalau red velvet tu dia ada step yang lain. Sama lah juga carrot kau gapo kau. Itu bukan. Dia ada step yang lain untuk nak buat kek red velvet. Kalau you all beli kek red velvet guna spasmik tu, memang kena tertipu lah tu. Dia ada cara lain. Macam saya menggunakan pelangi. Macam pelangi dengan guna brown sugar apa semua. Kalau spasmik ni dia okay, rasa dia pun berbeza. Berbeza. Ada hari tu sekali saya try, memang kek dia tu kecil je. Saya lebih kurang ni kau 7 lah. 7 heci gitu lah. Harga dia RM80-90. Dia menggunakan spasmik. Memang tak logik di akal lah. Nak jual pun jual secara, orang kata biar benda tu benda yang, orang kata betul lah. Ni you all bagi, orang tak tahu, customer ni tak tahu. Kita sebagai penjual ni kena jujur. Kena jujur. Tahu? Ni kat main hantar, main tarang je. Tak apalah customer tak tahu ke apa. Main hantar je spasmik apa semua. Janganlah buat lagu tu. Kena jujur. Tahu tak? Kena jujur. Ni main saya tengok je. Segi depan tu. Berapa ni beli? Saya tanya dulu. Berapa ni beli? Saya kasi RM85-90 gitu lah. Kecil je. Saya tujuh. Ni tu tujuh tak silapnya. Tujuh, lepas tu kek tu kek span. Tahu tak? Nampak ya Allah. You all nak buat lepas tu bagi tahu kek tu kek premium. Tipu lah. Jangan buat kerja lagu tu, tahu tak? Tak jujur lagu tu. Kalau kek premium, terutamanya red velvet, dia bukan menggunakan spasmik. No, dia bukan menggunakan spasmik. Sebab tu lah kek dia bukan mos. Dia mos lain. Sebab apa mos itu? Sebab macam saya menggunakan susu segar. Susu segar untuk nak jadi mos kita punya kek red velvet tu. Bukan mos cara kek menggunakan spasmik. No. Perlu je. Hai Nori, lama tak tengok lah Nori. Tu lah, pergi cerah mana. Nori, cerita zaman-zaman sekolah rasa nak kembali balik pula ke zaman persekolahan dulu. Kenangan tu lah. Kenangan. Adalah, tak ada. Cerita banyak sangat. Kalau nak cerita, banyak sangat cerita kenangan-kenangan dulu. Sekolah rendah, sekolah menengah. Biasalah. Tak siap kerja tu, biasalah. Saya pun pernah juga tak siap kerja kena berdiri dekat luar. Biasa. Itu biasa. Dah kesalahan kita, nak buat lagu mana? Dah kita ni malah. Kita akui. Cuma kat kita dulu budak-budak kat. Malu aku malunya. Apa tu?
tak siap aku jawab. Tapi memang itu kesalahan kita. Kena terima lah, reda lah. Ha. Tapi dia ni tak boleh. Cikgu buat gitu sikit kan? Ah, kena lah. Mak pak, ibu apa pergi report apa semua. Macam saya, memang saya akui. Memang itu kesalahan saya. Ha, kena kena rotan lah. Oh, kena. Saya banyak kena, banyak kali kena, kena dekat cikgu Emek lah. Oh, cikgu Emek tu memang banyak kena. Sebab Emek ni bukan calon-calon tau dok. So, kalau cikgu Emek, tapi saya kata saya, bila saya, bila kita dah... Sekarang ni kita fikir balik, oh betul lah apa yang dia buat tu dulu. Sebab dia dia kata dia rotan sebab apa tu, dia nak kita jadi orang, jadi manusia. So dia kalau tak tak dulu memang kena rotan dah. You apa faham lah Emek ni? Dua tiga kerak je duduk dalam kelas tau dok. Lain semua kena rotan. Orang lain semua kena duduk dalam duduk kat luar, kena denda, lepas tu kena rotan lagi. Itu biasa. Itu dah biasa. Okey. Salah Nori, rindunya lama tak bersiaran. Nori, muka flawless lah, pakai gapo tu ni? Pakai gapo ni? Pakai telefon. Yok kena pakai telefon ni. Kena beli telefon pro. Barulah flawless. Okey. So itulah macam mana nak, selain daripada tu juga you all nak buat topik ni, you all kena tengok kepada kit you all. The main kit you all tu you all pakai apa. Contohlah red velvet, you all bolehlah campur dengan macam saya campur dengan Nutella. Sebab kit kita kita campur dengan serbuk koko, so kenalah dia ngam, dia ngam. Okay, so kalau you all nak campur dia, contohlah you all nak campur dengan krim-krim yang pelik-pelik tu, macam tak berapa nak ngam, tak berapa nak ngam. Contohlah nak nak campur dengan buttercream ke. Bagi saya dia tak berapa nak kena sangat lah. Kecuali buttercream tu dicampur dengan Nutella ataupun coklat. Dia lain lah. Sebab kita kek kita red velvet, dia masukkan serbuk koko. So kita bolehlah letakkan topping tu coklat juga. So itu. Kalau kek tu macam contohlah kek carrot ke, kek apa tu, marble butter. So kek macam kek carrot tu, kek okay, kita kena tahu kek carrot dia kek premium. So bila kek premium ni, dia apa yang sesuai adalah kek kita mesti kita kena letakkan cream cheese. Dia memang dia ngam dengan cream cheese. You kena, itu memang dia tak akan rupa sampai bila-bila. Itu tip dia. Kena pastikan sapu dengan cream cheese. Esok saya akan tunjuk dekat you all lah untuk kek carrot tu. Macam mana saya buat untuk kek, untuk nak letak hiasan untuk carrot. Cream cheese kalau nak simpan dalam freezer kena putar sekali dengan gula IC plus susu segar. Yes, kena kena buat lagu tu lah. Kena buat macam itu. Kalau you all nak letak cream cheese saja pun boleh, tak ada masalah. Tapi kalau you all nak lebih senang, you all buat dulu, putar dulu, lepas tu letak dalam freezer. Dia ada bagi tahu saya dia bertahan 1 tahun. Satu tahun. Kalau letak dalam chiller dia tak bertahan lama deh. Chiller hanya bertahan lebih kurang 1 minggu, 7 hingga 10 hari saja. Lebih kurang macam itulah. Gitu deh. Sama lah Nori, saya pun subjek mat juga. Siap kena jemur kat langit. Sebab tak siap buat. Sebab mat ni bukannya senang. Mat ni bukannya senang. Kalau topping letak cheese boleh tak? Dia tengok juga kepada kek. Tengok juga. Kalau you all nak letak cheese, you all kena campurkan dengan contohlah you all campurkan dengan fresh cream. Itu lagi sedap lah. Itu lagi sedap lah. Dia rasa macam ice cream. Sebab itulah fresh cream ni you all kena pandai buat. Kena pandai buat. Saya banyak kali dah saya tunjuk dekat you all cara step untuk nak buat fresh cream. So itulah sebab dia banyak banyak penggunaan fresh cream ni. Bila you all buat, selagi you all kena buat sampai jadi, sampai pandai fresh cream ni. Samalah juga you all buat buttercream. You all buat buttercream, memang tunggu dekor kek carrot daripada Nori. Esok-esok. Pagi esok sebelum saya bertolak ke KL, saya buat, saya dekor dulu. Sempat lagi buat live. Okay, tapi esok saya mungkin saya buat awal sikit lah. Saya mungkin buat awal sikit lah dalam pukul 9 kalau gitu lah. So, saya kata ini lagi ni lah, rushing-rushing pun nak pergi kan, nak KL. Gigi awal pun orang kita balik kerja lagi. So, kita kata relax gini je.
you all kena campurkan dengan fresh cream. So fresh cream tu, sebab itulah fresh cream, you all kena tahu cara penyimpanan, cara penggunaan, cara nak putar dia. Cara simpan dia macam mana, okay? So macam contohlah, you all pastikan, ni maaf eh, saya punya peti saya ni tak berapa nak itu sangat. Okay, nampak tu? Okay, saya akan simpan dia, nampak ni? Saya akan simpan dia, fresh cream ni, bila belum diputar lagi, nampak? Bila belum diputar lagi, saya akan simpan dia lagu ni. Belum diputar lagi, tetapi kalau yang dah putar dia, saya akan simpan di sini. Saya akan simpan, okay, saya akan simpan di sini. Ni. Memang saya akan simpan di bawah. Itu cara stack dia lah. Cara stack dia. Supaya kek kita ni ataupun fresh cream ni dalam keadaan yang okey. Kalau kita salah contohlah you all putar, you all putar dah. Lebihan tu you all letak di di atas. Tu tak apa-apa nak kena lah. Dia ada stack. You all kena ingat dia. Stack dia kalau yang tak putar lagi ataupun you all beli kat kedai. You all beli kat kedai tak putar lagi, you all kena letak dalam freezer. Kalau you all dah putar dah, you all letak dalam chiller. Kalau yang lebihan yang tak putar, kena letak dalam freezer. Itu memang stack dia lah. Memang stack dia. Dulu pun saya tertukar juga. Saya tertukar juga. Tapi dah lama-lama tu dah kali dah biasa dah. So kata untuk brownie 6x6 macam mana ya kak? Saya tak buat 6x6. Saya buat 9x9. Saya tak buat 6x6. 6x6 tu kecil sangat. Tapi kalau you all nak buat, kalau you all masuk join saya punya PJJ Premium, ada resepi brownie saya dah ajar dah. Untuk loyal saya 9 saya ajar dah. Loyal saya 8 saya ajar dah. So kalau you all nak buat boleh, tapi you all kena buat 2 loyang. Dua loyal, you all dapat satu adunan, you all dapat dua biji lah. You all try dulu buat. Sebab sebab kalau macam you all buat satu, takut nanti dia jadi tinggi. Bila tinggi ni, brownies kita kalau tinggi, dia tak jadi brownies dah. Dia tak jadi brownies dah. Dia jadi kek dah. Kek brownies. Lain tau dah. Lain. So, kalau kata, apa tu, bila dah simpan kat peti air nak guna balik, kena putar balik ke? Bila dah simpan, benda yang dah putar dah, tak payah putar. Tak payah putar dah. You all just ambil sudu, kacau-kacau gitu sikit lah. Gitu je lah. Tak payah putar dah. Sebab dia dah, kita dah putar molek dah. Cuma kita simpan tu untuk lebihan kita punya fresh cream. Itu je. Tapi lebihan tu pun you all kena letak dalam chiller. You all tak boleh letak dalam freezer. Yang lebihan yang you all sapu dekat kek tu, you all kena letak dalam chiller. Jangan letak dalam freezer. Sebab freezer tu tempat yang keras. So tempat keras tu kata yang belum diputar lagi. You all letak dalam freezer. Lelah aku. Faham? Okay. You ada apa nak tanya lagi? Okay, untuk hiasan pula, hiasan you all boleh beli banyak kat kedai bahan kek ataupun kat kedai RM2 pun ada. Kedai RM2 you all boleh beli lagu-lagu ni ke. Ni untuk hiasan lah. Tapi macam saya, saya lebih sukakan warna dia. Saya pilih juga ah. Saya akan pilih juga kata ni hiasan-hiasan yang saya ada. Ni contoh deh, hiasan saya ada. Okey, ni lah hiasan-hiasan saya ada. Macam-macam lah. Macam-macam yang saya ada. Okey. So, macam ni. So, kita boleh beli lah. Beli kat kedai bahan kek ada. Macam-macam ada. Macam-macam ada. Sebab tu lah, saya share dekat you all. Saya share dekat you all gampis ni. Sebab gampis ni untuk hiasan kek. Sebab kita dah jadi molek dah. Kita akan hias kek. Tidak bau. Dia akan bau laci. Saya pun nak beli lagi ni. You jangan bimbang. Saya pun post. Dia post. Memang dia akan adalah 2-3 kutung dia akan jadi dia patah. Tapi dia buat dia bagi lebih. Jangan bimbang. Saya pun post. Dia post ni, dia post dekat saya. Nampak ni. Dia post dekat saya. Tapi overall okeylah ha. Dia post dekat saya ha, nampak. Okey. Tak ada masalah sebab dia buat tebal. Hari tu saya beli, aduh, saya tak ingat dengan siapa saya beli. Memang hancur, memang hancur gila lah. Memang hancur, tahu tak? Sebab yang ni, sebab saya recommendkan, sebab dia buat tebal. Dan dia buat sangat cermat. Dia buat ni sangat cermat, tahu tak? Dia buat memang banyak. Saya beli banyak ni, saya beli dalam RM50 ni, tak silap ni.
saya beli banyak. Saya suka kata saya suka benda ni sebab dia nampak kelainan. Sebab benda ni tak ada jual kat kedai. Memang yang ni homemade. Homemade. Dia buat banyak lah. Macam-macam bunga ada. Bunga ni ada. Bunga ni ada. Bunga ni. Dia ada warna macam-macam warna. You all boleh bagi tahu kat dia lah. No. Faham? Dia banyak. Dan you all jangan bimbang. Dia boleh makan. Dia boleh makan. Sebab benda ni dia gampis. So gampis ni boleh makan. Jangan bimbang. Dia boleh makan ni. Dan rasa dia sedap. Sangat sedap. Dia rasa macam lychee. Belenang hari tu saya beli cream cheese hot 2 kilo sebab hot cheese tak ada. Bila nak guna nak wakil coklat cheese dah dan tornado tengok-tengok cheese tu naik pula. Boleh terangkan tak apa jadi gini? Dia ada expired dia juga. Cream cheese ni. Sebab tu lah biasa kata saya pun ada jugalah. Kadang-kadang tak ingat ke lama dah tak ingat lepas tu tengok-tengok pula tak boleh dah buang. Memang cheese ni memanglah betul. Memang dia tak kata Dia agak kita ni gagal nak guna. Sebenarnya Malaysia ni tak berapa nak okey. Cuma kita ada step dia lah untuk cara penjagaan ataupun penggunaan kita punya chip ni. You all kalau you dah buka, you all tak buka lagi tak apa. Ni akak ni dah buka ke? Tiah Fatihah. Akak dah buka ke cream cheese tu? Oh saya 2 kilo. Banyak 2 kilo ni. Beli mana tu? Saya beli online je. Semua barang loan saya beli online belakang. Tak kira lah baju ke, selipar ke, beli online belakang. Senang. Saya malah nak pergi ni malam-malam. Tak ada masa. Just klik je sampai depan rumah. Senang. Tahu tak? Semua saya beli online belakang. Lepas ni barang-barang kit pun beli online. Semua barang-barang kit beli online. Tahu tak? Senang. Kita just klik je. Lepas tu dia akan sampai depan rumah kita. Tak payah dah nak ada jam. Minyak pun tak ada. Orang kata tak guna. Tahu tak? Safe. Orang kata. Jimat. Banyak benda jimat. Dari fresh bean yang dah putar biasa boleh tahan seminggu je. Bila masuk chiller. Lepas tu dia akan berair dan rosakkan. Yes. Dia akan berair. Sebab tu lah. Kalau macam berair. You all jangan buat terlampau cair sangat. Sebab tu lah dia tak tahan lama. Walaupun saya bagi tahu 7. Walaupun seminggu ataupun lebih kata 10 hari. Tetapi kalau you all buat tu. Tak sharp. Bila. Kan saya tunjuk dekat you all. Bila kita angkat dengan spatula. Dia tak jatuh. Itu sharp molek. Itu bolehlah bertahan 7 hingga 10 hari. Tetapi kalau dia you all angkat dengan spatula. Cair lole gitu. Dia tak sampailah 7 hari. Mungkin 3-4 hari je. Walaupun letak dalam peti pun. Dia tak boleh. Dia stay. Dia jadi macam kita ice cream. Ice cream pun kalau kita kata biarkan dia. Dia akan jadi cair. Gitulah step dia tau tak. Gitulah rupalah. So kita kena kata betul-betul sharp. Kita punya fresh cream tu. Dan kalau you tak sharp molek, you kata tak tahan lama juga. Memang tak tahan lama, dia akan jadi berair, dia akan rosak. Biasa kalau okey lagi, you boleh lah letak di tengah-tengah. Feeling untuk tengah. Kalau di luar dia, you boleh buat yang baru. Sebelum ni saya guna dah cream cheese juga. Yes, memang dia akan cepat rosak. Kalau akak tak guna lagi, dia bertahan lama lah. Bolehlah bertahan. Tapi kalau dah buka dah, dia masuk angin. Walaupun akak tutup dengan seletik setara mana pun, dia memang akan cepat bakteria. So, cara dia, pencegahan dia, akak kena masukkan dalam freezer. Memang itu cara dia. Masukkan freezer. Akak putar-putar dulu ke, lepas tu masukkan dalam freezer. Dia bertahan setahun. Setahun. Dia cream cheese ni, kalau you all tak ada, dia boleh buat sendiri cream cheese ni. Cream cheese ni boleh buat sendiri. Tapi biasalah. Kita gagal juga lagi cari juga. Malah nak buat sendiri. Macam saya dapat juga lah 2 kilo. Tu pun saya kata standby. Saya kata tak ada nak bagi. Sebab sekarang ni musim panas hujan. Panas hujan. Lagilah cepat dia bergulat. Cepat. So, cara pencegahan dia adalah kena letak dalam freezer.
Sebelum ni saya nak nombor telefon, nombor phone saya dah bagi dah. Nombor phone saya dah bagi dah. Akak kena tengok balik saya punya page. Nampak akak tak tengok page saya. Ha, saya dah share dah. Saya dah share dah yang ni. Akak tengok balik. Siapa awak tengok tu dia ambil dah lah. Siap beli dah tak? Orang lain siap beli dah. Ha. Saya dah share dah link tu, link nombor WhatsApp tu. Akak tengok balik dah dekat page saya ni, tengok balik. Benda ni saya dah share dah. Bila yang lepas saya share. Ha. Klik link tu je. Adunan brownies bagi dua. Tapi abang saya boleh letak satu loyang saja. Boleh letak kat luar tunggu brownie lagi satu masak dulu ke kak. Tak rosakkan lagi satu adunan. Oh boleh try, boleh try. Tak ada masalah, boleh try. Boleh try. Dia brownies ni dia tak ada masalah. Sebab apa? Sebab dia kata dia tak masuk pun. Dia tak masuk pun baking powder apa semua. Sebab dia salah satu kek bantak tau dah. Boleh kata kek bantak lah. Kek tak apa-apa nak jadi brownies ni. Sebab itulah dia you jangan nak samakan brownies dengan kek brownies. Dia tak sama. Walaupun you all kata brownies. Tapi bila kita makan dia tak rasa brownies. Sebab apa? Sebab kita buat terlampau lama sangat. Kita buat masuk dia dah, kita pukul lama. Kalau dia kerja jadi cake. Dia tak jadi brownie dah. Walaupun you kata brownie pun tapi rasa dia super cake. Ha, so tak jadi lagi. Dia kena brownie. Dia ada step lain. Walaupun you nampak bahan-bahan dia dan cara buat dia senang. Tetapi bila makan tu, hari tu ada lah. Saya kata saya makan. Saya makan. Dia bagi tahu brownies. So saya makan lah. Saya makan dengan mak saudara saya makan ke. Sebab mak saudara saya dah perlu dah buat kek lah ni ke. So dia makan. Bila dia makan, saya pun makan. Saya makan tu. Saya pun gini. Lepas tu saya pun brownies ke ni. Lepas tu saya pun bagi tahu dekat mak saudara saya ke. Itu bukan brownies tu. Mak saudara saya kata bukan brownies tu kek. Walaupun you all bagi tahu brownies tetapi kalau salah step dia akan jadi kek. Ha, dia akan jadi kek brownies. Dia kata brownie ni dia lain tau dok. Dia lain. Sebab itulah brownie ni sangat senang kalau kita tahu cara dia. Kalau you all tak tahu dia akan jadi super kek. Kek lah ke mana dia jadi mos-mos. Itu bukan brownie tu. Itu kek lah tu. Ha, faham? Okay. So okeylah saya nak pergi ngepo ni. Saya nak pergi post untuk postage siapa yang dah buat payment ataupun yang join saya punya PJJ, you ada apa tu 3 in 1 tu combo untuk brownies tu. So saya akan settlekan semua untuk semua tu sebab saya lepas pada kata dulu memang saya suka buat kerja bertangguh apa semua. Saya akui itu memang sebab utama kenapa saya tak grow saya punya bisnes, kenapa orang tak nampak apa semua. So saya bertukar, saya kata buat kerja, saya tak nak buat kerja bertangguh. Sebab bila buat kerja bertangguh walaupun benda tu sikit, tapi bila kita buat bertangguh jadi makin lama banyak sedangkan benda tu sikit je. Ha, so bila saya berubah benda tu memang kata saya lah ni macam you all tengok saya pun dah relax apa semua guys. Sebab saya bila ada kerja buat. Sebab saya tak suka bekerja bertangguh. Ha. So okeylah saya rasa setakat tu untuk pagi ni. Semoga apa yang saya share bermanfaat dekat you all dan tak salah you all share juga dekat orang lain juga. Terima kasih semua yang tengok saya punya live, yang like, yang komen, yang share. Terima kasih banyak-banyak. I love you so much. So yang baik itu semua datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang buruk, yang lemah, yang kurang itu datang daripada kelemahan diri saya. Saya akui semua tu. InsyaAllah saya akan improve dia ke arah yang lebih baik lagi. Okeylah. Nanti kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.